Sami si pembunuh bersiri. Pernah tak korang terfikir siapa agaknya pembunuh bersiri yang pertama dalam sejarah? Bukan setakat bunuh sekali tapi berkali-kali. Masa orang dulu-dulu pun tak tahu lagi apa itu istilah serial killer. Kalau kita nak jejak balik siapa yang paling pertama memang susah. Tapi kalau kita undur balik lebih daripada 100 tahun dahulu ke tahun 1918, ada satu kisah gila dari Thailand. Bukan sahaja pasal pembunuh bersiri, tapi juga pasal orang yang terakhir dihukum pancung depan orang ramai dekat Thailand. Nama dia Boon Pen. Ceritanya bermula pada Januari 1918. Beberapa orang kampung dekat tepi sungai Chao Phraya tengah mancing. Tiba-tiba, diorang nampak ada satu benda pelik yang terapung macam peti besi lama. Mula-mula, semua excited lah. Ingatkan ada harta karun ke apa kan? Tapi bila buka, Allahu, Dekat dalam tu ada mayat perempuan yang dipotong kepada 8 bahagian Tangan kaki diikat Organ pun terburai Serius Macam babak dalam filem seram Ada yang terus cabut lari Pergi ke balai polis Polis pun datang siasat Mayat tu dibalut dengan kelambu Siap ada batu kat dalam badan Untuk bagi ditenggelam Tapi diorang buntu Tak ada petunjuk langsung Sampailah seorang pemandu beca datang Dia kata Peti tu Bumpeng yang suruh aku buang Boom Terus ada nama suspek Soalan pun bermula Siapa sebenarnya Bumpeng ni? Bumpeng lahir pada tahun 1890 Keturunan campur Ayah Cina Mak Lau kecil lagi dah yatim piatu jadi dia dibela oleh atuk dan nenek angkat dia masa remaja dia ni memang terkenal sebab dia handsome gila pandai bercakap aura dia kuat kira macam ladies man lah pada zaman tu tapi dia punya perangai pemalas langsung tak nak tolong kerja kampung dia lagi suka explore benda lain contohnya macam ilmu hitam dia belajar pasal jampi minyak pengasih siap ada ramuan cinta kembar kononnya boleh buat orang jatuh cinta tak tentu arah atau dengan nenek angkat dia takut sebab percaya benda tu boleh membawa sial last last diorang halau bumpeng keluar daripada rumah so bumpeng ni pun pindah ke Bangkok dia mula jual jampi, minyak pengasih dan azimat. Lepas tu pada umur 20 tahun, dia jadi sami dekat satu kuil besar. Disebabkan dia kacak, bercakap lembut, orang ramai percaya cakap dia. Ramai yang datang minta berkat, especially wanita yang kaya raya. Tapi rupa-rupanya, dia campur ilmu hitam dengan status Sami Dia ni tabur macam-macam janji Dia cakap saya boleh pulihkan cinta awak saya boleh ubah nasib awak Saya boleh buat dia jatuh cinta balik Tapi hakikatnya Hubungan seksual menjadi sebahagian daripada ritual palsu dia Bila rahsia terbongkar Dia kena halau daripada kuil Tapi bumpeng ni dia licik Dia pergi kuil lain Pujuk Abbott nak berubah Padahal lagi teruk Dia siap buka kasino haram lagi Dalam kawasan Sami Ada skandal dengan ramai wanita Jual minyak pengasih lagi Dan peliknya Dia boleh survive selama 9 tahun macam tu je Masa tu lah Dia mula membunuh Mangsa pertama dia Nailiam Penjual barang kemas Bumpeng dia bunuh Rompak Potong mayat Dan masukkan dalam peti besi Lalu buang ke dalam sungai Orang tak sangka Sami boleh buat kerja macam tu so dia terlepas lepas tu datang mangsa lain termasuk seorang wanita muda yang bernama Pri dia ni isteri kepada orang kaya tapi suami tak layan dia dia datang cari Bumpeng minta jambi cinta tapi Bumpeng nampak duit bukan cinta dia ni goda Pri sampai perempuan tu mengandung tapi bila ni minta tanggungjawab Bumpeng dah plan nak kahwin dengan perempuan lain So, Perik ni jadi satu masalah buat dia So, apa yang Bumpeng buat? Bumpeng decide untuk hapuskan dia Dia hantar surat untuk ajak berjumpa Pura-pura nak pulangkan rantai Masa jumpa, dia cekik Perik sampai mati Mayatnya dipotong, masuk dalam peti balut dengan kelambu, isi batu, buang ke sungai dengan bantuan dua orang pengikut ingatkan hilang terus tapi peti itu timbul balik semula bila polis siasat mayat dikenal pasti sebagai perik tapi masih tak cukup bukti Sampailah salah seorang pengikut Bumpeng pecah rahsia. Dia sendiri tolong buang mayat tu. Polis terus serbu. Masa majlis kahwin Bumpeng, tengah pengantin lelaki ni senyum. Tiba-tiba, polis datang gari dia depan tetamu. Memang semua orang terkejut lah tadi tu. Tapi, muka Bumpeng relax je. Macam tak ada perasaan. Dia mengaku bunuh Nailiam dengan perik. So polis percaya ada banyak lagi mangsa Sebab orang pernah nampak tujuh peti besi dekat dalam bilik dia Tapi cuma dua sahaja kes yang dapat dibuktikan Akhirnya Bung Peng dijatuhkan hukuman mati Pada 19 Ogos 1919 Dia dihukum pancung depan orang ramai tapi ada cerita pelik tau masa pedang nak kena dekat leher dia tiba-tiba tak terputus orang nampak mulut bumpeng macam tengah baca jampi penghukum suruh dia keluarkan azimat dia ludah keluar patung muda kecil yang berwarna hitam lepas tu sekali hayun Kepala bumpeng terus putus Tapi ada saksi yang kata Mulut dia masih lagi bergerak walaupun kepala dah terpisah. Mayatnya dikebumikan dekat sebuah kuil. Lama-lama orang kampung percaya yang roh dia masih lagi berkeliaran. Untuk bujuk roh tu, orang siap bina satu shrine khas lagi untuk dia. Bukannya sebab nak sanjung, tapi sebab takut kalau roh dia berdendam. Bila diberikan kehormatan, katanya roh itu berubah menjadi pelindung. Sampailah sekarang, ada orang panggil dia Pak Cik Bumpeng. Kisah dia jadi cerita rakyat filem sampai ada movie pada tahun 2015 yang bertajuk The Black Coffin. So guys, inilah kisah Von Peng, Sami Kacak yang jadi pembunuh bersiri pertama Thailand. Yang seramnya, sampai sekarang kita tak tahu berapa ramai sebenarnya mangsa dia. Ada kata tujuh peti besi, tapi cuma dua yang dapat dibuktikan. Benda ni buatkan kita terfikir Macam mana orang boleh tertipu dengan imej baik Rupa-rupanya penuh dengan niat jahat Kenapa ada manusia pilih jalan gelap Untuk capai apa yang dia nak Dan kalau kepercayaan diputar belik untuk buat jenayah Siapa yang kita boleh percaya? Nak tahulah Korang rasa umpeng ni bunuh lebih ramai mangsa atau cuma dua yang dia mengaku tu. So guys, kalau korang meminat lagi untuk mendengar cerita-cerita jenayah yang sungguh kejam ataupun cerita-cerita paranormal yang menyeramkan, korang jangan lupa like, komen, share dan juga tekan button subscribe tu untuk video-video yang lebih menarik pada masa akan datang, okey? Assalamualaikum. Shhh.